Oke guys, assalamualaikum dan selamat pagi. So sekarang pukul 10.45 pagi. Saya berada betul-betul di Mid Center of the Vietnam. Okay, untuk teman-teman anda, inilah waktu siang lah. Itu ialah pasal bintangnya. Itulah dia sibuk. Semalam kita pergi juga semalam. And then hari ni kita tengok lah. Okay, kebetulan hari ni kita pergi redeem ticket dekat bus. Okay, buat perangai pula. Okay, tapi okay, settle. So ala-ala ada berjalan, jadi taman yang cantik. A very big taman. Pokok-pokok semua grand-grand dekat sana, pokok-pokok besar semua. Okay, terus kita lah sebenarnya nak cepat. Jadi kita interview Anis. Okay Anis, apa perasaan berada dekat Vietnam ni? Wow. Okay, seronok tak? Seronok. Akan datang lagi? Boleh fikir sekali. Okay. So okay, boleh fikir sekali. Sebenarnya dia agak menarik lah kat sini. Jalan-jalan. Okay, tengok orang ni jual aneh-aneh. Hong Kong market. Ayah. No. Okay, so jangan terus ke Bintan. Okay. Memang murah gila lah. Contoh tu Doni Lofa tu RM20. Tak ada beza dengan yang original. So before pergi, ada pergi gadak ke butik ni Lofa dekat JB lah kan. So kita tengok, oh my god, very sama sebiji sebentuk. Okay, memang best. So boleh datang sini untuk shopping. Right, pasal malam semalam dekat sini. Okay, so kita akan jumpa lagi. Bye-bye.